السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والهادي إلى صراط مستقيم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم لك الحمد وإليك المستكى وأنت المستعن ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم وقال الله سبحانه وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم والعشر ان الانسان لفي خسر pertama sekali kita panjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan hidayah, taufik dan ketentuan yang baik daripada Allah. Dan kita bersyukur kepada Allah kerana Allah masih memberikan kita kesempatan ini untuk berbuat amal salat. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, masa yang Allah beri kepada kita adalah suatu perkara nikmat yang besar daripada Allah. Sebab itu kalau kita lihat di dalam Al-Quran Allah nyatakan wal asri innal insana lafi khusr. Demi masa kata Allah manusia ini dalam kerugian kita dirugikan dengan kehidupan kita sehingga kan kita tidak sedar masa ini berjalan kita sedang berada pada zaman yang terlalu akhir sehingga kan hidup kita hari ini kita rasa masa kita tak cukup dan nabi bagi tahu dekat kita perkara itu 1400 tahun yang dulu akan sampai satu zaman nanti apabila dunia ni Allah akan hancurkan dunia ni sudah sampai masa dia dunia ni Allah akan musnahkan masa itu nabi kata bila hampir saat setahun kita akan rasa macam sebulan. Sebulan kita akan rasa macam seminggu. Seminggu kita akan rasa macam sehari. Sehari ini macam percikkan api Nabi kata. Masa itu terlalu singkat untuk kita. Kita macam tak boleh nak buat apa dengan hari dan masa yang ada. Tidak seperti mana 20 tahun yang lalu 40 tahun yang lalu masa itu bagi kita panjang tapi lah kita rasa kita macam tak dan nak buat apa jika kita tak dan nak buat urusan dunia tak apa masalahnya kita tak dan nak buat urusan akhirat jika kita tak dan nak buat urusan dunia, tak apa. Sebab dunia ni kita nak tinggalkan. Kita mau, kita tak mau, kita percaya, kita tak percaya, kita akan tinggalkan dunia. Tapi kita tak dan nak buat urusan akhirat kita. Kita tak dan nak buat amal salah kita. Dan yang pastinya kita akan balik ke sana. Kita suka, kita tak suka, kita percaya, kita tak percaya, kita sedia, kita tak sedia. Saya dan tuan-tuan pasti balik. Di Pulau Pinang ni boleh kata tiap-tiap masjid adanya tanah perkuburan. Tiap-tiap kali kita main masjid, maka kita diingatkan inilah tempat aku satu hari nanti. Tiap-tiap hari, tiap-tiap kali kita masuk dalam masjid, kita akan lalu. Kita akan lalu di mana tempat kita besok akan, di, akan ada bersama-sama dengan mereka. Tempat yang kita lupa setiap hari. Yang satu hari, aku akan sama dengan kalian. Aku akan duduk satu tempat dengan Abang. Masalah kita... Kita tak dah nak buat apa. Kita tak boleh nak kumpul amal salah. Sebab itu, jangan kita ini jadi orang yang rugi. Dunia dan akhirat. Dunia kita tak ada apa-apa. Akhirat pun kita tak ada apa-apa. Walaupun kita tahu dunia ini tempat kita untuk kumpul amal salah. Supaya kita duduk besok bersama dengan mereka di alam barzah kita kaya, kita senang kita tak susah kita tak minta tolong orang kita dalam keadaan yang diceritakan kepada kita saat satu masa besok kita akan ditinggalkan berseorangan sunyi pada tempat yang gelap tak ada siapa mau kita saat itu kita takkan boleh berbuat amal salah. Kita tak boleh semayang dah. Orang main hantar kita dengan semayang. Orang semayangkan kita. Sebab kita tak boleh semayang. Orang hantar jenazah kita dengan salat. Kita dah tak boleh baca Quran. Orang bacakan untuk kita. Itu pun tak lama tuan-tuan. Hari kita mati saja orang duk baca Yasin. Orang baca Quran. Sebulan orang lupa lah kita. Setahun orang lupa lah kita. Lima tahun orang lupa kita. Kawan yang duduk rapat dengan kita pun dia tak akan ingat kita. Kawan yang rapat dengan kita masa kita hidup sama-sama berjalan minum kopi dengan kita dia pun tak boleh tolong kita. Dia pun tak boleh bagi fatihah kita. Dia pun tak boleh bagi Quran kepada kita. Dia pun tak ingat kita dia pantak peduli kat kita. Masa itulah baru kita sedar, baru kita tahu, baru kita faham bahawa betapa ruginya aku, Allah bagi aku hidup dalam dunia ni, aku tak mampu buat apa-apa. Allah bagi aku hidup dalam dunia ini, aku tak mampu untuk aku menjadi hamba yang berjaya di akhirat. Inilah besok yang kita akan kata kepada Allah Subhanahu wa taala farji'na na'mal salihah pagi tadi kita baca tentang ayat ni tiap-tiap minggu Allah peringatkan kat kita imam baca sebelum sujud sejadah farji'na na'mal salihah فَارْجِعْنَا na'mal صَالِحًا Inna مُوقِنُونَ Ya Allah, boleh tak kembalikan kami balik, hidup balik dalam dunia ni? Allah tanya kat kita, Hang nak buat apa? Aku bagi yang umur 60 tahun, nak buat apa? Aku bagi yang umur 70 tahun, nak buat apa? Aku bagi yang umur 80 tahun, nak buat apa? Aku bagi Buat apa Allah tanya? Kita kata tolonglah bagi aku peluang kedua. Farji'na. Kita abad dengan Allah. Nak man saliha. Aku nak buat baik boleh tak? Aku tak mau dah hidup macam dulu lagi. kuduk berehat. Aku bersembang. sembang. Aku duduk buat urusan dunia. Yang tak sampai kan menjadi sebab. Aku boleh dapat masuk syurga. Allah kata tak ada arah. Lalu kita kata apa? Inna muqinun. Kami dah percaya, Ya Allah. Kami dah percaya dah. Kami dah percaya dah yang akhirat itu benar. Kubur itu benar. Masyar itu benar. Titian syarat itu benar. Neraka itu benar. Pasal apa? Pasal ayat sebelumnya kita, Allah beritahu kepada kita. Rabbana abasarna Tuhan kami, kami dah tengok dah orang kena azab. Kami dah nampak dah. Kuasa mi'na, kami dah dengar dah orang minta tolong. Tuan-tuan, jikalah kita ni diangkat hijab telinga kita. Nasaya kita akan dengar orang yang berada di alam barzah ini tiap-tiap hari minta tolong dengan kita. Jikalah Allah buka pendengaran kita. Nasjaya kita akan dengar betapa susahnya mereka yang telah berada di alam barzah. Jika Allah buka pendengaran kita. Nasjaya kita akan pensan apabila kita lalu di tanah perkuburan. Kerana ini yang berlaku kepada sahabat Nabi yang bernama Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Tak kala ia lalu di tanah perkuburan. Sena Abu Bakar berhenti tuan-tuan. Lalu menangis Sena Abu Bakar As-Siddiq. Ditanya kepada sena Abu Bakar As-Siddiq, "Wahai Abu Bakar, pasal apa hang teriak? Pasal apa hang menangis?" Dia kata, "Apa yang Nabi kata kat aku tu betul?" Dia kata. Nabi kata, "Masa Nabi hidup dulu, Nabi kata tempat ni lah tempat paling susah," Nabi kata. Nabi kata, Kubur ini tempatnya paling susah. Tak kala itu tidak ada siapa yang akan membantu dan mempedulikan kita. Tak ada siapa yang akan menghiraukan kita. Tidak ada siapa yang akan membantu kita. Tak kala kita sampai di alam barzah. Tuan-tuan. Hari ini saya hidup, tuan-tuan hidup. Masih ada masa lagi. Hari ini Allah bagi saya hidup dan tuan-tuan hidup. Kalau kita tengok lah angka kematian ini terlalu tinggi setiap bulan. Kita dengar berita kematian ini kerap. Tak macam dulu. Dulu nak dengar orang mati dalam satu kampung setahun sekali. Tuan-tuan. Lah bulan sampai dua orang, tiga orang. Tiap-tiap bulan. Tuan Maknanya apa yang Nabi kata umat aku akhir zaman umur dia tak panjang. Maka apa yang kita ambil daripada hadis ini masa kita tak banyak. Masa kita ni tak banyak dah untuk kita bersiap sedia balik menemui Allah Rabbul Azza. Jangan kita lihat dulu perkara kebaikan yang pernah kita buat. Tapi lihatlah apa yang kita buat ini mampu tak kita untuk keluar daripada neraka Allah dan untuk kita pijak syurga Allah layakkah aku untuk aku dapat cium bau syurga Allah kerana ahli syurga ini 500 tahun sebelum dia dapat masuk syurga dia dah cium dah bau syurga itu tanda dia ahli syurga tapi kalau kita tak boleh nak cium bau syurga menandakan kita kena melalui neraka ke Allah Subhanahu wa taala Allah ingatkan kita setiap minggu wa ammal ladzi nafashu fa mawahumun nar kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum dhuqu adhaban nar alladzi kuntum bihi tukazzibun orang yang fasik kata Allah apa dia fasik ini selalu kita dengar fasik ya kita macam tak ada heran fasik ini kata ulama orang yang mengekalkan dosa besar kita alhamdulillah kita tak buat dosa besar dan kata ulama fasik ini orang yang mengekalkan dosa kecil dia buat dosa kecil dia tak rasa salah pun dengan Allah apa yang akan berlaku kepada orang yang fasik dia buat dosa dia tak rasa salah dia tak rasa yang tu satu dosa satu kemurkaan Allah satu kebencian daripada Allah apa yang akan berlaku wa amallazi nafasku fa mawahumun nar dia akan masuk neraka Allah dan apa yang terjadi orang yang masuk neraka ni tentang Neraka ni cerita betul. Neraka ni benar. Neraka ni tidak ada penipuan dan keraguan dalam dia. Allah cerita dalam Quran. Apa kata Allah? Kullama aradu an yakhruju minha Orang yang masuk dalam neraka, orang yang dicampakkan dalam neraka, mereka ini berusaha untuk keluar daripada neraka. Wa'idu fiha apa terjadi ketika mereka ni duk rabat dinding api neraka Allah mereka ni duk usaha nak keluar daripada neraka Allah pasal apa mereka nak keluar sebab neraka ni tempat yang paling paling panah paling azab sampai tak ada perkataan untuk kita nilai azabnya neraka Allah apa jadi tuan-tuan qaidu fiha malaikat tolak balik kita usah naik khabat tuan-tuan nak sampai permukaan. api neraka ni tuan-tuan sampai ke atas malaikat tolak balik lalu malaikat kata kat kita zuku azaban naril ladzi kuntum bihi tukazibun malaikat kata rasa Asalkan azab neraka masa dalam dunia hang tak percaya. Hang tak percaya. Allah kata neraka tu ada siapa buat dosa. Dalam kuliah saya saya selalu cakap perkara ni. Sampailah kita tak berhenti kata orang ni. Sampailah kita tak berhenti umpat orang ni. Sampailah kita tak berhenti maki orang ni. Sampailah kita tak boleh jadi orang baik. Nak abad mai kat diri saya dan tuan-tuan Allah ni sungguh baik kita ya? walaupun mulut kita masih tak berhenti buat jahat Allah tak azab mulut kita dalam dunia ni dia tak bisukan mulut kita dalam dunia walaupun mata kita ni tak berhenti tengok perkara yang jahat orang lain tak tahu tapi Allah tahu Allah tak butakan mata kita. Walaupun telinga kita masih tak berhenti mendengar perkataan-perkataan yang jahat Allah tak tekakkan telinga kita. Allah tangguh dulu. Mata hang buat jahat, mulut hang buat jahat, telinga hang buat jahat. Aku tahu am buat jahat seorang-seorang dekat rumah. aku tahu macam mana Allah tahu inna Allah samiuul basah sesungguhnya Allah itu maha mendengar lagi maha melihah kenapa Allah tak bisukan mulut kita tak butakan mata kita tak pekakkan telinga kita Allah tunggu kita datang untuk mengaku segala kesilapan kita kepada Allah. Aku tahu orang tak kuat. Aku tahu orang ni bukannya orang yang kuat untuk buat baik. Aku tunggu. Aku tunggu orang mau tak datang jumpa aku, bagi tahu ke aku, Ya Allah maafkan kesalahan aku. Ya Allah ampunkan dosa mulut aku. Ya Allah ampunkan dosa mata aku. Ya Allah ampunkan dosa telinga aku. Ya Allah ampunkan dosa tangan aku. Ya Allah ampunkan dosa kaki aku. Allah mau kita mengaku di hadapan Allah. Ni yang Allah ajar kita setiap minggu. Tatajaafu junubuhum anil madajai yad'una rabbahum khaufan wa tamaan kita lah jumpa Allah apa salah saya ada salah tuan, -tuan ada salah Apa salahnya kita pi jumpa Allah dua per tiga malam kita mengaku di hadapan Allah Ya Allah aku ni buku rambai Amal aku pun tak banyak, Ya Allah. Aku nak bagi cukup semayang sunat pun aku tak lakar. Apa salah dua per tiga malam yang Allah suruh kita? Allah tunggu suara-suara kita. Pada waktu sahur itu, Allah tunggu suara kita untuk kita mengaduhai dengan Allah. Untuk kita minta ampun dengan Allah untuk kita mengadu semua perkara urusan hidup kita dunia akhirat dengan Allah yang tu pun kita tak mampu tuan-tuan macam mana yang kata kita ni orang baik kita nak mai mengadu dengan Allah yang Allah perintahkan kepada kita Dua per tiga malam Allah suruh mengaduhai, Mailah kepada aku. Abang semua perkara urusan kehidupan hang kepada aku. Kalau ada hajat. Kalau ada dosa. Kalau ada apa sekalipun. Yang tu pun kita tak mampu tuan-tuan. Macam mana kita kata kita ramai? Macam mana kita kata kita ahli syurga? Rupanya kita sombong dengan diri kita sebenarnya. Sebab itu Allah ingat kat kita. Innama yu'minu bi ayatina allazina idza dhukiru biha kharru sujada wa sabbahu bihamdi rabbihim ha ujung kena tengok wa hum la yastakbirun Mereka yang tak sombong dengan Allah, mereka boleh sujud dengan Tuhan. Mereka yang tak sombong dengan Allah, mereka boleh minta ampun dengan Allah. Mereka yang tak sombong dengan Allah, mereka akan mengadu hai dengan Allah. Mereka yang tak sombong dengan Allah, mereka akan lemah dan rendah diri kepada Allah Subhanahu Rupanya tuan-tuan selama ni kita sombong dengan diri kita. Kita sombong dengan ilmu kita. Kita sombong dengan keturunan kita. Kita sombong dengan amal yang sikit saja. Kita tak boleh nak jadi hamba Allah yang Nabi ajar kita riwayat dan kisah yang Saidatina Aisyah tegur Sayyidina Nabi ketika Nabi salat sehingga bengkak kakinya. Siti Aisyah kata, "Sudahlah wahai Rasulullah." Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? "Afala akunu 'abdan syukurah. Ya Aisyah, "Afala akunu 'abdan syukurah. Kau tak maukah tengok aku jadi hamba yang syukur kepada Allah? Aisyah kata, cukuplah Rasulullah semayang sampai bengkak kaki. Engkau lah insan yang pertama yang akan masuk syurga. Kenapa buat ibadat sampai tara tu? Rasulullah jawab, terlalu singkat untuk kita mengambil satu pengajaran yang besar. Afala akunu abdan syakur. Betapa kita ini tidak menjadi orang yang syukur pada Allah. Kita tak ada duit minta dengan Allah. Kita tak ada duit kita mengadu dengan Allah. Ya Allah, aku tak ada duit. Rezeki aku sempit. Hidup aku susah. Ya Allah, aku dah masalah ni. Orang hutang aku tak bayar. Bila kita mengadu dengan Tuhan setiap malam, ya Allah, aku ni bolehkah masuk syurga Engkau? Bila kita rasa takut dengan akhirat kita. Bila harinya yang kita gelisah tentang kedudukan kita di akhirat. Bila masanya kita rasa takut yang kita ini miskin besok di akhirat. Tak miskin dalam dunia, takut tuan Tapi kita tak pernah pun takut. Jika kita miskin di akhirat. Jika kita miskin saat kita bertemu dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'idha ja'a ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan. Wa la tuan Imam Ghazali pesan dengan kita. Bersungguh-sungguh kita buat empat perkara ni. Pertama, jaga hubungan kita dengan Allah. Jangan kita ambil ringan hubungan kita dengan Tuhan. Siapa tentu? Macam mana kita pergi sekalipun kita kaya, pangkat kita besar, rumah kita banyak, kita tetap hamba Allah. Ilmu kita banyak, tak ada mana pun. Tetap hamba Allah. Tentang, satu hari saya pergi umrah dengan anak-anak cucu saya, isteri, menantu saya, kami pergi ramai-ramai. sewaktu di makam bakia saya tunjukkan dengan mereka pasal apa mereka boleh duduk di Di sebab mereka orang baik Hari-hari orang bagi patihah musim haji daripada pagi sampai besok pagi 24, jam orang tak berhenti bagi patiha, bagi doa tuan-tuan buat mereka ni orang baik saya tanya tuan-tuan besok kalau kita mati orang kebumikan kita kubur yang tempat orang kebumikan kita tu Supa tak dengan bakiak tuan-tuan? Tak. Saya beritahu dengan anak-anak saya. Orang yang boleh tak ni orang baik saya. Sahabat Nabi orang baik. Keluarga Nabi orang baik. Hari-hari orang bagi fatihah. Hari-hari orang doa. Hari-hari orang bagi salam. Kita besok siapa nak bagi petiha kat kita? Masa kita hidup ni, kita harap anak-anak kita. Anak-anak kita tak mau kita, dia mau duit kita. Dia mau tanah kita. Dia mau rumah kita. Masa kita mati, besok dia tak peduli kat kita. Ini kenyataannya. Ini kenyataannya. masa kita hidup pun dia tak peduli kat Tuan kita. Tuan-tuan. Janganlah masa hidup dia tak peduli, lepas kita mati pun dia tak peduli. Besok kita tunggu kita tanya malaikat, tiap-tiap hari tanya kat malaikat, wahai malaikat, mana hadiah daripada anak-anak kami? Dekat kata tak ada. Kita tengok orang belah nun. Mereka hari-hari bagi. Hari-hari mereka hantar ni daripada anak yang ni. Daripada anak ni. Daripada anak ni. Anak nombor satu, nombor dua, sampai nombor tujuh. Kita duduk tengok. Ya. Adiah dari anak ku mana? Ada anak kita pun tak semaya. Ada anak kita tak puasa. Ada anak kita yang tak tutup aurat, dia nak tolong kita macam mana. Imam <tik> Razali pesan, jaga hubungan dengan Allah. Faman kana yarju liqa'a rabbih faly'amal 'amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. <tersisa> Pasal apa kena jaga hubungan dengan Allah? wa ati Allah wa Rasul la'allakum turhamun Al-Imran 132 Bila kita jaga hubungan dengan Allah Allah bagi kita rahmat Rahmat ni apa tuan-tuan? Kebaikan Bila hidup kita dalam rahmat sayalah, mati kita dalam rahmat Kenapa kita kena jaga hubungan kita dengan Allah supaya kita dapat keberkatan. Ini janji Allah. Walau an ahal qura amanu wataqaw. Kalau dalam satu tempat itu penduduk itu beriman dan bertakwa maka Allah bukakan atas mereka itu barakatin minas sama'i wal ardi keberkatan. Kalau kita mau keluarga kita berkat, beriman bertakwa. Mau adik-beradik kita berkat, beriman bertakwa. Itu yang pertama. Kedua. Kita teruskan kita Zan. Terus. Kedua. Jaga hubungan kita dengan makhluk. Apa yang kita tak suka, jangan kita buat ke orang. Antara hubungan dengan makhluk yang wajib kita jaga, wahai anak-anak semua, jaga hubungan dengan mak ayah. Selagi mak ayah kita ada, jaga sungguh-sungguh. Saya nak cerita, jaga mak ayah ni memang susah. Pernah dengar tak cerita Wis Al-Qarni? Wis Al-Qarni ni tak pernah jumpa Nabi pun. Tapi Nabi kenal Wis Al-Qarni. Macam mana Nabi boleh kenal Wis Al-Qarni? Keberkatan amalan Wis Al-Qarni. Jaga mak dia. Ada anak-anak kata, Ustaz, susah jaga mak, jaga pak yang dah tua ni. Memang susah. Buat kami ni kembali kepada budak balik. Telinga tak apa nak dengar. Makan pun nak mula nak pilih itu, nak pilih ini. Yang ni tak mau, yang ni suka. Dulu kami suka lah, kami tak suka dah. Sebab apa? Sebab jalan itulah yang akan menjadikan pintu syurga itu terbuka luas bagi seorang anak kerana kesabaran itulah modal kita untuk kita masuk ke dalam syurga Allah sebagai seorang anak. Dan malam ini saya ingin berpesan kepada ibu dan ayah. Kita tunaikan juga hak anak-anak kita. Janganlah kita sombong tempat seorang ibu dan tempat seorang ayah. Maka hendaklah kita ini ada bertolak ansur kepada anak-anak kita. Mereka ini sebenarnya mereka pun tak kuat. Mereka lemah. Maka setiap kesalahan mereka dan kecil hati kita. Hari ini saya seru seluruh ayah-ayah dan ibu-ibu. Tolonglah ampunkan dosa anak-anak kita semuanya. Semalam saya mengajar di masjid Hashim Yahya sebelum saya masuk masjid tentang saya pergi tanah perkuburan saya tanya dengan setiausaha masjid saya kata pasal apa satu kubur ni banyak nisan. dia kata yang ni keluarga ustaz banyak lapis dia kata dalam hati saya saya kata apa kalau dalam dunia ni kita mau dikebumikan dengan adik beradik kita, kita tak mau pisah dengan adik beradik kita. Kita tak mau pisah dengan anak kita. Wahai ibu-ibu ayah ayah. Kalau kita tak maafkan dosa anak-anak kita, mereka boleh, mereka besok di akhirat mereka tak boleh duduk dengan kita. wahai ibu-ibu, wahai ayah-ayah. Nak maafkan orang ni memang susah. Tapi Allah sebut dalam Quran wal afina anin nas. Memaafkan dosa manusia ini adalah sebagai salah satu tanda ahli syurga kata Allah dalam Al-Quran. Kalau kita sayangkan anak kita sebelum kita hembuskan nafas yang terakhir Sebelum kita tutup mata kita... Maka kita berkatalah kepada Allah Rabbul Azzah... Ya Allah... Mulai hari ini aku ampunkan semua dosa anak-anakku... Walaupun aku tahu mengampunkan dosa mereka satu kesusahan dan kesakitan... Dalam hati ini ya Allah... Tetapi... Aku lakukan ini kerana aku mengikut perintah engkau ya Azal Jalali wal Ikram. Kerana apa? Kerana engkau menjanjikan kepada orang yang Walafi afina anin nas orang yang boleh ampunkan kesalahan orang lain dalam keadaan yang ikhlas maka engkau menjanjikan kepada kami adalah syurga engkau. Ya Allah kami mahu berita gembira itu yang telah engkau sampaikan dan telah engkau wahyukan kepada kekasih kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, ibu-ibu, ayah-ayah, ni peluang kita nak masuk syurga. Saya seru malam ni pada ibu-ibu, ayah-ayah semua. Saya pun dah jadi ayah. Saya pun dah jadi tok wan. Tuan-tuan, kita bila umur kita menuju kepada umur tua ni, kadang-kadang kita suka kecil hati. Dulu kita ingat mak kita, pak kita, kita cakap lain dia, dia dengar lain. Kita tak kata pun. Lah bila kita sampai umur tu, tuan-tuan, kita lalu zaman tu. Kadang-kadang anak kita cakap lain, kita dengar lain. Kita dengar macam dia kata kita. Walhal tak pun tuan-tuan, kita salah dengar. Telinga kita telah kembali kepada telinga yang mula tak dengar. Mata kita mula tak nampak, badan kita dah mula uzur, kita dah mula tak larat, kita dah mula tak upaya bermakna tanda kita dah hampir untuk kembali kepada Allah Rabbul Azza. Tuan-tuan, kata Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala jaga hubungan kita dengan manusia. Kalau cari kawan, kalau cari sahabat, carilah sahabat yang bila dia duduk dengan kita, dia selalu ingatkan kita tentang Allah. Dia selalu cerita kat kita tentang Allah. Allah tak suka macam ni. Kalau kita buat macam ni, kita ni dah lama dah duk, duk hulu hala. Kita baliklah pada Allah. Dunia pun dah tak lama. Kita tengok dunia perang sana, perang sini. Apa yang duk dalam hadis dah mula berlaku sikit, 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 sikit. Tuan-tuan, beginilah. Saya dulu masa saya muda saya kata aku tak dan kot. Apa yang tok guru kata ni tak dan kot sampai masa tu. Tapi tuan-tuan ketika hadis-hadis ini zahir kita masih hidup. Ketika hadis ni zahir tuan-tuan hadis-hadis akhir zaman ini zahir Allah masih hidup kita dan kita boleh tengok dengan mata kepala kita. Sebab itu tuan-tuan, kalau kita ada kawan, cari kawan. Yang ketika kita bersama dia, dia menceritakan tentang Allah. Ketika dia bersama Allah, dia ceritakan tentang kita. Cari kawan macam ni. Bila kita duduk dengan dia, dia ingatkan kita. Ketika dia bersama Allah, dia bangun dua tiga malam, dia sebut nama kita depan Tuhan. Ya Allah, aku ada kawan nama dia macam ni, macam ni, macam ni. Tolonglah berkatkan hidup dia. Tolonglah masukkan dia dalam syurga ya Allah. Dia sebut nama kita tuhan. Inilah kawan yang baik. Inilah sahabat yang baik. Apa kata ulama kalau kita cari kawan, carilah kawan ketika kita melihat wajahnya. Boleh mengingatkan kita kepada Allah Rabbul Azza. Bila kita tengok rupa dia, kita tengok wajah dia, kita teringin nak buat baik. Carilah orang macam ni, Tuan. Supaya kita selamat kehidupan kita di dunia dan di akhirat. Jangan cari kawan. Kita sampailah, Tuan. Kita dok plekih orang, rata sana, plekih sana, plekih sini. Tuan-tuan, masa bila kita plekih diri kita? Kita dok kata orang, dok hina orang, dok cari salah orang. Bila masa? Hari bila kita cari salah kita? Aku salah, Ya Allah. Aku masih tak betul, Ya Allah. Aku masih jahat, Ya Allah. Tuan-tuan, kita tak sedar. Masa kita bodoh dulu, kita tak pandai pun nak cari salah orang. Tapi bila Allah bagi kita sikit saja ilmu. Kita dah cari salah orang. Mana salah, mana salah, mana salah, mana salah. Pada Imam Ghazali kata, Kita ni, lama mengaji, Kau sedak salah kita. Bukan sedak salah orang. Satu hari, orang bertanya kepada Siti Aisyah. Wahai Siti Aisyah, siapa orang paling baik? Siti Aisyah kata, dia selalu rasa diri dia salah. Ini orang paling baik. Orang paling jahat ketika dia tak pernah sedar yang dia salah. Dia kata dia betul. Saja. Jaga ni tuan-tuan. Kita sebenarnya banyak buat salah. Kita banyak buat salah dengan Allah tapi kita tak sedar. Tuan-tuan, apa kata Imam Ghazali yang ketiga? Lepas tengah saya nak berhenti tuan-tuan. Maka kata Imam Ghazali, jadikan ilmu yang kita dok mengaji, kita dok belajar ni semakin kita mengaji, hati kita semakin bersih dengan Allah. Tentang satu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda daripada Anas bin Malik qala qala Rasulullah sallallahu Al alaihi wasallam Al-Islam ala والإيمان في القلب ثم يشير بيده إلى صدره التقوى ها هنا هذه رواد أحمد أبا رسول الله صلى الله عليه وسلم إسلام الدنيا إيمان دو الأمتي كبنا رسول الله بقى مدع رسول الله كتا التقوى ها هنا وقال رسول الله صلى At-taqwa ha huna. At-taqwa ha huna. Taqwa ada Nabi kata. Tuan-tuan, Imam Ghazali sebut, ilmu yang manfaat ni semakin kita mengaji, kita makin takut dengan Allah. Ni tanda ilmu manfaat. Semakin kita mengaji, kita makin takut dengan dia. Makin takut dengan dia. Bukan kita makin belagak dengan dia. Tuan-tuan, kita ni sebenarnya masa kita bodoh dulu kita tak pandai bodoh ke orang. Tapi bila kita ada ilmu sikit kita mula bodoh ke orang. Sama juga masa kita miskin dulu kita tak pandai miskin ke orang. Tapi bila kita ada duit sikit, kita kaya sikit, dah sikit, kita mula rasa orang tu miskin, orang ni miskin. Tentang kita lupa. Besok kita balik kita bodoh, kita balik kita miskin balik. Tapi hantar jenazah orang apa dia buat? Satu ilmu pun dia tak bawa. Satu kata pun dia tak bawa. Pangkat pun dia tak bawa, tuan-tuan. Apa pun dia tak bawa. Masa itu asal balik asil. Kita kembali kepada asal kita. Bodoh, miskin. Kita tak ada daya upaya. Mandi pun tak lahat orang mandikan kita. Nak pakai baju pun tak lahat orang pakaikan baju kita. Kita minta tolong orang. Masa tu tuan-tuan, kata ulama' Kata apa? Pelan-pelan Kita nak kapankan mayat pelan-pelan Pasal apa? Pelan-pelan Kita dengar kata mayat ni sakit Kalau kita berkuat dengan dia Berkerah dengan dia, dia sakit Sakit apa? Sakitnya kerana Seluruh urat-urat yang ada Di tubuhnya, putus Kata ulama' saat roh ini dia cabut daripada jasad seluruh urat-urat ini putih kata ulama sakitnya dia tahan sakitnya sakaratul maut maka nabi kata sakitnya sakaratul maut itu sebanyak mana kita sayang kat dunia ni lagi kuat kita sayang lagi sakit kita mati lagi kuat kita cinta lagi sakit kita mati

Desai Allah sayang. Zuhudlah apa yang ada pada sisi manusia, di manusia sayang. Zuhud ni tentang Sufian Asuri, dia kata apa? Jangan panjang angan-angan. Ni orang Zuhud. Tapi Imam Ghazali sebut dalam Ahya. Habis ni, saya berhenti. Kenapa elok Zuhud ni tentang? Bila kita ada sifat Zuhud, kita tak tamak dengan dunia. Bila kita ada sifat zuhud, apa yang ada pada tangan manusia, kita diangkat sifat dengki. Kita diangkat sifat hasad. Kenapa? Hasad ni kalau ada, kita dengan orang, kita hasad dengan orang, kita dengki dengan orang, seluruh amal salah kita habis. Allah hapuskan semua dia. Hadis ni ada sahih. Tentu. Orang dengki, orang hasad ni, amalannya terbakar seperti mana kayu kering yang dimakan oleh api. Habis semua. Kalau dalam hidup ni, berapa kali kita hasad dengan orang, kita dengki dengan orang, banyak itulah yang dah terbakar amal soleh kita. Kalau umur kita 30 tahun, kita duduk dengki dengan orang. Orang ni dapat pangkat dengki, orang, orang ni dapat rata dengki. Itu kata Allah, orang dengki orang hasad ni, orang yang tak percaya dengan kodok dan kadar bab rezeki orang. Rezeki ni Allah dah bagi masing-masing dah ada. Kenapa kita tak percaya? Bahagian kita dah ada, bahagian orang lain dah ada. Sebab itu disuruh kita ni zuhud. Bila kita zuhud, maka Allah sayang. Bila kita zuhud, apa yang ada pada sisi manusia, orang akan sayang. Sebab kita tak berdengki orang, tak asat dengan orang. Inilah orang mukmin tentang. Sifat orang mukmin ketika dia duduk dengan mukmin yang lain, orang rasa aman dengan kita. Apa kata Imam Ghazali? Imam Ghazali kata, zuhud ni ada tiga tanda. Satu, reta dunia yang ada kat dia, ada pun tak ada apa kat hati dia, tak ada pun tak ada apa kat hati dia. Ni orang zuhud. Kedua, tanda orang zuhud, kata Imam Ghazali dalam ahya, orang puji dia pun tak ada apa, orang maki dia pun tak ada apa. Orang kata kat kita pun tak ada apa. Orang puji kat kita pun tak ada apa. Ni orang zuhud. Tiga. Yang ni susah. Apa dia kata Imam Ghazali? Orang yang zuhud tu tanda dia. Dia senang dengan Allah. Macam mana? Apa tanda dia senang dengan Allah? Maka kata Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala. Dikunyakan kepada dia. Halwatut ta'ah iaitu kemanisan dalam buat baik. Dia duduk dalam masjid, dia rasa seronok. Dia baca Quran, dia rasa seronok. Dia zikir tengah malam, dia rasa seronok. Ya, dia selawat, dia rasa seronok. Dia rasa suka. Tanya, ni masih lagi bulan maulid. berapa banyak, berapa ribu kita selawatkan Nabi. Ataupun kita lupa dah Nabi kita. Habis program belakang, habis tak ada apa. Tuan-tuan, saya nak malam ni, saya tanya yang ni, kata saya nak tutup. Masa Nabi hidup, Nabi ni tak pernah lupa kat kita. Sebelum kita lahir lagi, Nabi sebut pasal kita. Nabi sebut tentang umat akhir zaman. Nabi cerita pasal kita pada sahabat-sahabat. Saya nak cerita macam ni. Masa Nabi hidup, Nabi ingat dekat kita. Yang saya nak tanya, kita ingat tak kat Nabi hidup? Bila kita ingat kat dia? Hari ini, bila kita ingat kat dia? Satu hari Rasulullah doakan Aisyah. Ya Aisyah, aku doakan keampunan untuk kau. Kemudian Rasulullah beritahu dengan Aisyah bahasa kita mudah. Anak Taurat kata. Tiap-tiap waktu Nabi kata, aku minta ampun untuk seluruh umat aku. Ini tanda dia, Nabi ingat ni dah. Tuan-tuan, kita tanya, pasal apa sampai lah semua orang sayang kat Nabi? Kalau pergi Madinah, semua orang nak pergi makam Nabi. Orang kalau pergi sana kan, dia tak dapat pergi Mekah tak apa. Dia tak kalat. Tapi kalau dia tak dapat pergi Madinah, dia rasa kalat sangat dalam hidup ni. Pasal apa tuan-tuan? yang semua orang nak pi makam nabi nak pi tengok makam nabi siapa ni ya satu perkara yang kita tak ada nabi tinggal kita kasih sayang dan kasih sayang itu kita tak mampu balas kasih sayang itu kita tak mampu balas tak mampu balas kamu benar. Jadi tuan-tuan, kita ni dah pergi jauh dah sebenarnya. Saya pesan kat diri saya, isteri saya anak-anak, jomlah kita balik ke pangkal jalan. Kita kembali kepada Allah dan kita belajar untuk sayang Nabi kita Muhammad sallallahu eh, alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan dan saya kasih sekalian, cukup setakat ini pertemuan saya dengan tuan-tuan, saya minta ampun, minta maaf. Setakat ni yang saya mampu, untuk saya isi program ni saya bukan orang pandai saya bukan alim saya tak ada ilmu apa ni yang saya mampu Nak saya tinggalkan pesanan untuk diri saya dan keluarga saya mudah-mudahan jika dan ini ada perkara amal yang salah dalam diri saya dan hidup saya saya harap Allah terima mudah-mudahan ia boleh menjadi bekal untuk kita balik menemui Allah Rabbul Izzah Tuan-tuan yang saya kasih sekalian Tuan-tuan tolong doakan saya Isteri dan anak-anak saya Keluarga saya Agar kami dikurniakan oleh Allah Khusnul Khatimah Yang tu saja permintaan saya Untuk ahli Qarya Masjid Al-Hitam Masjid Al-Qadri Ayat hitam ini Itu saja permintaan saya pada semua orang yang hadir Wa akhiru kalam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ahli sayidina Muhammad. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Jalali wal Ikram. Ya Allah, kesempatan hidup yang masih Engkau berikan kepada kami. Kami angkatkan kedua tangan kami ya Allah. Kami mohon ampun kepada Engkau atas semua kesalahan kami. Kami minta maaf dan kami mohon kau maafkan segala kesilapan kami dalam hidup kami ya arhamar rahimin ya Allah dalam bulan maulid yang penuh dengan keberkatan ini ya Allah kami mohon maaf jika kami telah melupakan akan junjungan kekasih kami sayyidina rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Allah kami mohon Tolonglah kurniakan atas kami semua yang hadir pada malam ini dan keluarga kami ya Allah syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walaupun kami tidak mampu untuk kami buktikan kasih kami dan cinta kami kepada Sayyidina Rasul seperti mana sahabat-sahabat yang telah menunjukkan dan membuktikan kasih mereka كفى سيدنا رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم يا ارحم الراحمين تَبِيْكَ مي يا الله اجل كمي كونيك ان سيدنا رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم لِيَوْمِ المحشاء لِيَوْمِ الاخرة يا الله تلوم لاباركك المجلس الله يدق كمي, كمي. كمي. ارحم الراحمين الخاتمة الله على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين